Awak cakap saya datang kat sini hari-hari. Awak ada bukti ke saya datang sini hari-hari? Ah, jangan ngaku, guys. Ah, dia cakap apa? Tak payah duduk sini lama-lama. Pergi duduk kat kedai mama kat belakang. Seorang wanita tidak menyangka, beliau dan anaknya bakal diusir daripada restoran McDonald's dengan alasan telah duduk terlalu lama di restoran tersebut. Ketika kejadian, wanita ini dikatakan telah selesai menjamu selera dan sedang memerhatikan anaknya yang sedang bermain di tempat permainan yang disediakan oleh pihak restoran. Tanpa disangka, salah seorang kakitangan McDonald's menegurnya supaya tidak duduk terlalu lama dan mencadangkan supaya berpindah ke restoran mamak yang terdekat. Teguran tersebut membuatkan wanita ini berang dan mempersoalkan tindakan pekerja tersebut. Kalau awak akak tak makan, aku tak boleh duduk. Itu saya cakap. Awak cakap saya datang kat sini hari-hari. Awak ada bukti ke saya datang sini hari-hari? Saya kata akak pernah datang sini juga. Saya pernah nampak ada customer tidur dekat luar tu. Saya tidur kat situ ke? Adalah customer yang tidur dekat luar tu. Saya ke yang awak masukkan? Saya nak bukti juga lah yang menunjukkan yang saya datang kat sini hari-hari. Tak ada order apa-apa makan. Tak. Order lain cerita. Tak boleh order apa-apa. Saya tak boleh duduk kat sini lebih daripada berapa jam? Tak boleh. Saya tidur ke? Saya tidur ke? Saya datang duduk sini makan kan? Bagus. Hari ni tak berubah. Tadi masa saya... Tadi saya selalu datang ke sini. Saya memang makan. Tapi sebabkan tadi, saya baru sampai. Sebab saya lapar, hujan, sejuk. Sebab... tadi pun awak rekod saya juga tadi. Awak ada pursuit bersana. Jadi awak pergi ke sana. Sebagai manusia kan tak baik tahu awak nak menipu. Ya, betul. Kalau akak nak kata saya pun boleh menggunakan akak. Boleh, silakan. Silakan. Dan awak pun boleh tunjuk bukti juga kat saya. Yang tadi kan awak ada ambil gambar apa. Kita hanya dekat dekat McDonald's corner. Dia cakap pihak tak boleh kami tak boleh duduk kat sini. Kalau boleh pergi duduk kat kedai mama. Ini sekalian tu. Tadi dia cakap, lepas tu tiba-tiba dia tak nak ngaku. Dia tak nak ngaku, guys. Dia cakap apa? Tak payah duduk sini lama-lama. Pergi duduk kat kedai mama kat belakang. Makanan apa? Adik, tak sangka orang staff kerja McDonald's, store manager. Dia cakap kan, store manager, dia suruh aku pergi duduk kat kedai mama kat belakang. Thank you so much.